Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi ya dengan sambungan tajuk semalam. Okay. Tajuk panjang juga ya. Jadi pelajar semalam dah mula belajar tajuk ini. Soalan pun semalam cikgu dah bagi ya. Nanti cikgu akan masuk di grup lah ya. Berkaitan dengan soalan semalam ya. Membantah, mengapa orang Melayu membantah Malay Union. Nanti pelajar tengok lah ya. Baik. Pada pagi ini, cikgu nak sambung dengan tajuk bagaimana cara British mendapat tanda tangan Sultan. Okey, dalam mendapat tanda tangan Sultan ni, dia ada dua orang nama yang dihantar oleh British. Satu ialah Sir Harry McMichael. Sebelum beliau, ada satu lagi iaitu H.C. Villiers. Nah, ini mungkin maklumat baru bagi pelajar tingkat 5 eh. Dia ini ada 2M. Whelan ni dia kena ada 2M. Sebab Whelan ni kita boleh anggap dia ni sebagai perintis. Kalau cikgu nak letak warna merah lah, senang, cantik sikit. Cantik tulisan warna merah. Perintis. Yang ada 2M. 2M eh. M yang pertama di sini, kalau kita tengok. M yang pertama Whelan ni, dia ialah menghadap Raja-Raja Melayu. Yang kedua, dia meninjau. Daripada Whelan ni lah kita tahu, British dapat tahu bagaimana sokongan daripada sultan-sultan. Okey, kita akan tengok berapa sultan yang dia jumpa. Yang pertama ialah Sultan Johor. Kemudian menghadap Sultan Selangor. Lepas itu dia menghadap Sultan Kedah, Perlis, Kerajaan Perlis. Lepas itu William menghadap Sultan Perak, Negeri Sembilan, Pahang, Terengganu dan akhirnya Kelantan. Kalau kita tengok semua jumlah sultan ni, dia ada lebih kurang 9. Kalau soalan tanya, berapa orang sultan yang dijumpa? Berapa orang sultan? Kau tengok berapa orang sultan yang dijumpa oleh Whelan untuk meninjau? Sudah tentu jawapan kita ialah 9. Daripada tinjauan dia ini, dia ni overconfident kot dia. Dia overconfident, yang mana dia rasa keyakinan yang tinggi Raja-Raja Melayu ni akan menyokong. Dan dia cuba memastikan ni sokongan. Jadi Whelan ni memudahkan tugas Sir Harry McMichael. Dan Sir Harry McMichael ni kita akan tengok ialah nanti macam mana cara dan tindakan beliau ini yang boleh menimbulkan kemarahan rakyat. Kita akan tengok di sini, dalam bahagian ini, cara beliau mendapat tanda tangan. Satu. Yang kedua, tindakan sultan terhadap terhadap Sir Harold McMichael. Okey, kita akan tengok. Jadi kita tengok kenapa Sir Harold McMichael dia datang. Okey, dia datang ni kerana apa yang Whelan buat selama ini, kita nampak seolah-olah British dia tak rasa kena lah . Masih tidak menepati harapan. Jadi kita nampak situ. Kita nampak cara yang dia tidak menepati harapan wakil British, McMichael, mendapat tanda tangan raja. Jadi di sini dia gunakan pelbagai teknik dalam tempoh berapa lama. Tengok sini. Mungkin soalan objektif tanya, berapa lama tempoh, berapa tempoh dia, masa dia. 2 bulan. 9 raja Melayu. Tadi 9 kan? Sebab kita ada 9 ya, sultan pada waktu itu . Baik, kita akan tengok 3 yang awal. Ini mudah. Okey. Yang pertama dia menghadap Sultan Johor. Tak ada masalah. Terus tanda tangan. Dia menghadap Sultan Selangor. Good. Terus tanda tangan. Tak ada.
Yang ketiga, Sultan Pahang juga tanda tangan. Baik. Yang keempat, bermulanya sedikit konflik bila dia tanda tangan. Sorry lah, sampai ke telegram pula. Tanda tangan itu ada sedikit tentangan. Okey, cik letak sini pen merah. Okey. Dalam pen merah ini kita nampak bila dia menghadap yang Pertua Negeri Sembilan, pada awalnya baginda terpaksa. Akhirnya dia tanda tangan juga. Dia desak walaupun mulanya enggan. Ini kita nampak tindakan yang berbeza dengan tadi. Kalau Perak pula, kita nampak tindakan yang kedua berbeza. Sultan Perak ini, almarhum Raja Muda Musa, apa tindakan dia? Tindakan Perak ialah dia cuba melengah-lengahkan masa. Namun tanda tangan juga. Ia senang tadi, Johor, Selangor, Pahang. Okey. Terus jumpa Kedah. Kedah nanti kita akan belajar secara detail. Kedah ini dia agak unik. Iaitu Sultan Balisha. Okey. Okey, kita tengok sini. Di sini pelajar akan jumpa sikit. Sebab dalam Sultan Balisha ni buat pertama kali kita nampak ditimbul perdebatan. Dan pada awalnya baginda tegas tak nak tanda tangan. Tapi ada sebab yang kita akan belajar lepas ini. Akhirnya beliau tanda tangan juga. Di Perlis pun sama. Kita nampak mudah walaupun didesak. Okey. Kelantan. Okey, tengok Kelantan. Okey, Sultan Ibrahim ni. Kita nampak beliau mengugut tidak mengiktiraf raja-raja Melayu. Siapa beliau ni? Okey, tengok. Kau cuba je. Mengugut tidak mengiktiraf raja-raja Melayu yang enggan menurun tanda tangan. Ini jahatnya seher dan baik-baiknya. Kita dapat jahatnya dia. Tindakan beliau itu agak licik. Sehingga tanda tangan juga. Dan Terengganu lagi unik. Bila dia menghadap Sultan Terengganu, Sultan Terengganu ni ada undang-undang tubuh. Kita dah belajar. Kalau kita lima dah belajar, sorry. Dia ada undang-undang tubuh Kerajaan Negeri Terengganu. Untuk menjaga kedaulatan negeri dan sebagainya. Namun akhirnya beliau tanda tangan juga. Jadi kalau soalan tanya, bagaimana tindakan Sultan, ada yang setuju dengan mudah, ada yang berdebat, ada yang melengah-lengahkan dan sebagainya. Ini kita dapat Sultan yang menandatangani ni dalam QR ni ada ni. Raja boleh ambil. Dan kita nampak tindakan beliau ini dia telah menggunakan desakan dan paksaan. Daripada sinilah nanti akan timbul pada 4.3 nanti. Akan timbul reaksi daripada pelbagai pihak dan kesan kepada raja-raja Melayu yang membantah. Okey. Cukup kot takat itu anak-anak PKP. Stay at home. Jangan ke mana-mana. Teruskan belajar. Walaupun sikit nanti kita belajar. Boleh. Okey, itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.